energy. Boleh berit lah. Siapa lah? Baju lagi buang lah. Berit. Slide? Tak boleh slide? Slide? Dalam mana ni tak berani tu, hati-hati tu. Dia tak macam handle. Haa, macam tu lah. Pasti lah. Haa, nak suruh mama naik sangat. Eh, tak nak mama. Aduh. Ah, dah ni boleh dah. Sana go. Mesti semua orang nak ada mana ni? Okay, mana ni? Okay, ready? Bye. Kita pun nak bagilah, hey. Penatlah. Dah ni memang sesuai eh, pakai helmet tu. Helmet tu. Tak boleh lah buat di sekolah, kita tak kuat. Helmet. Ini bawa tapi tak kuat lah. Tapi ni macam ni mahal sikit sebab dia besar. Kalau yang biasa tu 1000. Are you ready? Are you ready? Kita naik ke? Beli berapa jam? Tengah jam. Tu, Mia benda itu Mia. Mia terror lah ni, kontrol. Dah alang-alang sampai kan, kita main lah juga permainan berapa. Main skuter, main basikal. Pegang, nanti nak ambil kat mama je. Bapa nak air tak? Bukan. Kita sendiri lah. Ada skuter belakang. Kita orang nak basikal je. Anak saya ni pandai kontrol basikal ni. Kembali lagi naik skuter. Best juga. Panas-panas pun panas lah. Baru feeling kita nak siap yang panas-panas. Belah-belah sini ramai juga orang duduk. Belah kita sana tak apa ramai orang. Dia ramai yang dah check out. Tapi dia check in ni aku. Main tumpang dia orang lah. Tak ada lenguh ni.
sejuk. Aku laju lah diorang. Bateri dah kuning lah. Penat-penat kayu, penat-penat kayu bersikal boleh urut kat sini. Style Odyssey. Dah ni kena ambil handphone ni. Itulah saya cakap tadi. Semua orang boleh naik. Kau jalan dululah. Okay lah, penat lah, berpeluh lah. Balik rumah, mandi kolam lah. My friend ni, balik ke?